Assalamualaikum saya ucapkan kepada semua rakan dan taulan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala fi kitabil mubin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di atas peluang dan kesempatan yang Allah berikan kepada kita untuk meneruskan kehidupan kita sebagai hambanya dalam usaha mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Anak-anak yang saya kasih sekalian, tahun 3 Seriti Al-Falah Kuna ini, pada minggu lepas saat belum ada berikan kerja untuk fiksol fiksyada. Oh, ada. Pada minggu lepas Ustaz ada minta buat video untuk menerangkan tentang sifat-sifat tugas-tugas para malaikat. Walau bagaimanapun, pada minggu lepas Ustaz belum menjelaskan tentang malaikat itu siapa, cara beriman ataupun kesan-kesan beriman kepada malaikat, kan? InsyaAllah pada video kali ini saya akan menerangkan tentang beriman kepada malaikat itu, InsyaAllah. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Ma nunazzilul malaikata illa bil haqqi wa ma kanu idzam munzarin." Maksudnya, tiadalah kami menurunkan malaikat melainkan dengan cara yang sungguh layak dan berhikmah, dan pada ketika itu mereka yang ingkar tidak akan diberi dan pada ketika itu mereka yang ingkar tidak akan diberi tempoh lagi. Surah Al-Hajr ayat 8. Anak-anak yang saya kasih sekalian, pada kali ini tajuk yang keempat, yakni beriman kepada malaikat Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita meneruskan pengajian kita pada kali ini, Ustaz mau tanya. Ustaz bagi masa 30 saat. Cuba fikir, apakah itu malaikat? Siapakah itu malaikat? Malaikat ini bagaimana? Coba fikir. 30 saat. Nanti pause video ni ya. Sudah fikir-fikirkan malaikat itu seperti apa? Oke, sekarang kita dengarkan penjelasan yang ada dalam buku ini, seperti mana yang Ustaz akan bacakan sebentar lagi. Oke, malaikat. Mempercayai bahawa malaikat adalah makhluk Allah Ta'ala yang dijadikan daripada cahaya. Betulkah yang kamu fikirkan tadi itu malaikat dijadikan malaikat ini dijadikan daripada cahaya? Betulkah tidak? Saya tahu mesti ada yang betul, mesti ada juga yang salah nih, kan? Oke, malaikat tidak makan atau minum serta tidak tidak bernafsu. Kamu ada fikir pasal ini? Betulkah malaikat tidak makan, tidak minum, tidak bernafsu? Bolehkah makhluk tidak makan dan tidak minum? Oke, kita teruskan. Malaikat sentiasa mentaati perintah Allah Ta'ala dan tasbih sepanjang masa. Subhanallahil azim. Tengok hebatnya malaikat ini. Malaikat tidak pernah berhenti bertasbih subhanallah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tengok betapa patuhnya dan sayangnya mereka dan takutnya mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Malaikat ini dikatakan bahawa dia kalau dia terbang ini, malaikat ini kan daripada cahaya, dia besar lah. Ya, makhluk kerajaan langit. Seperti mana dalam cerita kisah Allah, Ustaz lupa pula, kisah luasnya syurga kalau tidak silap. Ada yang dikatakan bahawa syurga ini seluas mata memandang. Tapi seluas mata memandang itu bagaimana, kan? Jadi ada satu peringkat syurga ini, malaikat Jibril dia cuba terbang. Bayangkan, Jibril kalau dia kibas dia punya sayap, dia angkat dia punya jauh tu ibarat macam 100 tahun kalau tak salah, ke 40 hari.
baru satu kali kibas. Dia turun lagi 40 tahun lagi. Dia tarik lagi di bawah 40 tahun lagi. Dia tanya kepada Allah, "Ya Allah, sampaikah aku sudah penghujung surga ini?" Kata Allah, "Belum." Malaikat Jibril terbang. Dia tanya lagi kepada Allah, "Ya Allah, sampaikah aku sudah pada penghujung surga ini?" Kata Allah, "Belum." Sehingga akan malaikat Jibril kepenatan. Dia kata, "Sungguh besar, sungguh luasnya surgamu ini ya Allah untuk hamba-hambamu yang soleh." Kan? Jadi malaikatnya ini dikatakan bersayap. Putih kah, hitam, coklat tu Ustaz tak berani cakap lah. Allahu ta'ala alam. Jadi Malaikat ini adalah makhluk yang paling patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukanlah maksudnya Nabi Muhammad itu tidak patuh kepada Allah, bukan. Nabi Muhammad patuh pada Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ini kita cerita tentang malaikat. Antara makhluk yang paling patuh kepada Allah Subhanahu wa taala dan yang paling taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi anak-anak yang saya kasih sekalian, seperti yang saya katakan tadi, bagaimana cara kita mempercayai malaikat itu ada? Macam mana kita ingin beriman kepada Allah pula? Bagaimana cara kita beriman kepada malaikat? Sedangkan kita tidak nampak pun malaikat. Walaupun kita tahu malaikat ada sebelah kanan kita, sebelah kiri kita. Malaikat itu ada di mana-mana. Kita ketahui nama-nama malaikat yang wajib kita hafal, yaitu sebanyak 10 orang malaikat. 10 malaikat. 10 orang lah, 10 malaikat lah. Jadi bagaimana cara kita beriman kepada para malaikat ini adalah dengan kita mempercayai kewujudan mereka. Yang pertama. Yang kedua, kita mempercayai tentang tugas-tugas mereka yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Contohnya seperti malaikat Jibril. Kita ketahui bahwa Jibril ini menyampaikan wahyu Allah taala kepada Rasul. Kepada setiap mereka yang bergelar Rasul ini, Allah telah turunkan wahyu kepada Nabi Muhammad melalui malaikat Jibril. Itu kita kena percayalah. Kalau kita tidak percaya, maknanya kita tidak beriman kepada para malaikat. Bukan maksudnya kita menyembah kepada para malaikat. Maksudnya di sini kita percaya kewujudan mereka dan kita percaya kepada tugas-tugas mereka yang Allah tentukan kepada mereka, yang Allah telah takdirkan kepada para malaikat ini. Itu Jibril. Yang kedua, Mikail. Sebelum itu kita pada masa yang sama nih Ustaz minta anak-anak coba nyanyikan lagu malaikat, lagu 10 orang malaikat nih. Tahun lepas kita ada nyanyi lagu nasyid 10 orang malaikat nih kan. Coba nyanyi. 1. Sudah sedia? 1, 2, 3. Jibril, Mikail, Ridwan, Malik, Munkar, Nakir, Raqib, Atid, Israil, Israfil, semuanya 10 malaikat kita hafal namanya. Jibril menyampaikan wahyu Allah Ta'ala kepada Rasul. Mikail menurunkan rezeki dan mengatur pembahagiannya, menurunkan hujan dan sebagainya. Malaikat Ridwan menjaga pintu syurga. Malaikat Malik menjaga pintu neraka. Malaikat Munkar dan Nakir menyoal orang yang mati di dalam alam kubur. Orang yang mati di alam kubur lah, bukannya masa sebelum masuk kubur dia sudah mati terus disoal, bukan. Maksudnya di alam kubur. Raqib mencatat amalan baik manusia di sebelah kanan kita. Kalau tengok video ni macam sebelah kiri Ustaz kan, sebelah ni sebelah kanan Ustaz. Malaikat Atid mencatat amalan buruk manusia sebelah kiri. Israel mencabut nyawa setiap makhluk yang bernyawa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan merasai kematian. Macam dalam kelas Ustaz selalu berimajinasi. Dan yang terakhir, malaikat Israfil, ini tugasnya meniup sangkakala, yang mana malaikat Israfil hanya 2 kali saja dia akan meniup sangkakala, yaitu yang pertama meniup sangkakala yang pertama semua makhluk di muka bumi ini akan mati. Tiupan sangkakala yang kedua dihidupkan semula semua makhluk yang pernah hidup. Begitu. Oke. Anak-anak yang Ustaz kasih sekalian, setelah kita mempercayai kewujudan 10 malaikat ini beserta tugas-tugasnya, adakah kita akan beroleh kebaikan? Adakah kita akan
dapat meningkatkan keimanan kita? Ya, sudah pasti. Jadi di sini saya ingin menjelaskan kesan beriman kepada malaikat, kesan beriman kesan ataupun kebaikan kita beriman kepada para malaikat. Yang pertama, takut melakukan kejahatan. Kenapa Ustaz membagi tahu? Kenapa kita takut melakukan kejahatan? Coba pikir semula. Coba pikir 10 saat, 10, 5, 1 habis masa. Oke, kenapa kita dikatakan takut melakukan kejahatan? Kesan beriman kepada para malaikat ini, coba pikir balik. Malaikat apa yang mencatat kejahatan dan kebaikan? Ada kan malaikat yang mencatat amalan jahat kita? Apa dia? Siapa? Amalan buruk kita, malaikat atid. Jadi bila kita percaya malaikat atid ini sentiasa memerhatikan kita, contoh kita mau mencuri, ada malaikat atid ini mencatat, tidak jadi aku mencuri. Tengok, takut sudah. Baru mau menipu kan, dalam pikiran, tidak boleh aku menipu, Pak. Malaikat atid ada di sebelah aku. Ini keburukanku, bertambah dosa, aku masuk neraka aku. Takut sudah, kan? Pada hakikat sebenarnya kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan kita ini sebagai manusia, dengan penuh perintahnya, dengan penuh undang-undang manusia. Itu yang pertama. Yang kedua, sentiasa melakukan kebaikan. Ini bertentangan dengan yang tadi sebenarnya. Yang tadi kita takut kejahatan. Yang ini kita akan sentiasa melakukan kebaikan. Sebab kita percaya dan kita dapat tahu bahwa sentiasa ada malaikat raqib di sebelah kanan kita mencatat amalan kebaikan kita. Baru saja kita pikir, kita pasang niat, lepas ini ana mau mengaji. Malaikat sudah mencatat kebaikan. Bila kita buat lagi, malaikat akan menggandakan amalan kita. Subhanallah, sangat mudah untuk kita mendapatkan pahala. Cuma kita saja yang selalu malas, kan? Ini anak-anak tahun 3 ini mengaji kan di rumah nih, jaga sholat kan juga ini. Jangan sampai Ustaz sebut namanya satu persatu ya. Oke, itu yang kedua. Yang ketiga, kesan beriman kepada malaikat, melakukan sesuatu perkara dengan hati-hati. Kenapa? Apabila kita percaya malaikat ini sentiasa memerhatikan kita pada masa yang sama akan menjadikan diri kita apabila melakukan sesuatu perkara mesti dengan berhati-hati. Contohnya melakukan amalan kebaikan dan keburukan. Contoh, kita mau menipu, mesti kita akan berhati-hati. Kalau aku menipu nih, dapat dosa aku nih, ditulis nanti aku punya amalan keburukan. Bila kita mau sholat sunat, Allahu Akbar, sholat sunatku nih riak kah, menunjukkan temberang kayak ini betul, aku temberang sembahyang. Masih kita akan berhati-hati, betul kah tidak? Lepas itu setiap kali kita melakukan keburukan, kita akan sentiasa mengingat satu malaikat yang mencabut nyawa kita, malaikat Israel. Ya Allah, seandainya aku mati dalam keadaan menipu, sudah pasti aku akan masuk neraka. Tengok, itulah kesan kebaikan, kesan baik kita beriman kepada malaikat. Itu yang ketiga. Dan yang keempat, sentiasa taat perintah Allah Subhanahu wa taala. Betul dan benar. Sebab apabila kita mempercayai malaikat yang sentiasa dan apabila kita beriman kepada malaikat ini yang mana sentiasa malaikat ini memerhatikan setiap gerak-gerik kita sentiasa akan taat perintah Allah Subhanahu wa taala. Kita akan takut melakukan kejahatan, kita akan sentiasa melakukan kebaikan, kita akan sentiasa berhati-hati dalam melakukan sesuatu perkara. Pokok ceritanya, pendek ceritanya, sentiasa taat perintah Allah Subhanahu wa taala. Minggu lepas Ustaz ada minta anak-anak tahun 3 Serti Al-Falah untuk buat video menyebutkan dan menjelaskan tentang tugas-tugas para malaikat. Dan pada kali ini insya-Allah saya akan minta tulis semula kesan baik lah, kesan beriman kepada para malaikat insya-Allah. Jadi sebelum mengakhiri pengajian kita, saya ingin berpesan, jangan keluar rumah, sentiasa jaga kebersihan, sentiasa basuh tangan. Elakkan bergaul dengan orang luar, walaupun dengan keluarga sendiri. Bukan kita mau temberang, tetapi sekarang waktu PKP, perintah kawalan pergerakan, bagi mengelakkan rantaian jangkitan wabak COVID-19. InsyaAllah cukup sekalian sampai sini saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.